Beberapa kawasan di Lembah Klang yang terjejas ekoran kerja naik taraf loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 2 sudah mula mendapat bekalan air sejak awal pagi semalam. Loji berkenaan kini beroperasi sepenuhnya. Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Pengurusan Air Selangor Sendirian Berhad, Abdul Rauf Ahmad, dalam satu kenyataan berkata proses meningkatkan paras kolam perkhidmatan sedang giat dijalankan. Begitu juga dengan proses menstabilkan tekanan dan aliran di sistem agihan. Sementara itu, Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN, Charles Santiago dalam satu kenyataan berkata kerja penambahbaikan menepati tempoh jangkaan ditetapkan Air Selangor, syabas SPAN. SPAN akan terus memantau secara rapi sepanjang tempoh henti tugas dan pengoperasian semula loji bagi memastikan bekalan air kembali dinikmati pengguna. Henti tugas LRA SSP2 dikatakan menyebabkan gangguan bekalan air hingga 86 jam bergantung kepada lokasi dan kedudukan pengguna. Ia melibatkan lebih 620,000 akaun atau kira-kira 4.14 juta pengguna di 577 kawasan di Shah Alam, Klang, Kuala Lumpur, Petaling, Gombak, Kuala Langat serta Kuala Selangor.